Menjawab auta warisan berhubung pindahan akta LHDN. Assalamualaikum dan salam Sabah Maju Jaya. Saya ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada mantan Ahli Parlimen Sepanggar kerana membangkitkan isu berkaitan pindahan Akta Lembaga Hasil Dalam Negeri 1995, Akta 533 beberapa hari lalu. Dengan matlamat, menuding jari menyalahkan saya. Saksikan. Dalam versi asal yang dibentangkan pada Jun 2023, Perlantikan wakil Sabah dan Sarawak dalam lembaga hasil dalam negeri diletakkan sepenuhnya di bawah kuasa Menteri Kewangan. Tidak perlu runding dengan Ketua Menteri Sabah atau Premier Sarawak. Lebih parah, tuan-tuan, lebih parah Menteri boleh memecat wakil negeri pada bila-bila masa tanpa sebab. Itulah naratif yang dilantun dengan penuh emosi untuk menggambarkan kegagalan Armizan katanya. Apapun niat beliau, sebenarnya kalau bukan kerana beliau, saya sebenarnya hampir terlupa bahawa pindahan Akta LHDN pada tahun 2023 itu sebenarnya salah satu lagi contoh track record pencapaian gabungan rakyat Sabah GRS yang wajar dikongsi kepada Sabahan. Kalau dengar petikan video tadi cara beliau buat olahan akan mengelirukan mereka yang baru pertama kali mendengar dan tidak mempunyai maklumat menyeluruh berhubung pindaan tersebut. Saya faham warisan pastinya tidak happy kerana pindahan ini adalah bukti komitmen kerajaan madani, kejayaan JRS dan kemenangan rakyat Sabah. Jadi biasalah, pok mau potong kona, carilah perkara yang boleh dipolemikkan. Itu auta warisan. Tapi fakta adalah sebaliknya. Dalam peruntukan sedia ada Akta LHDN 1995, tidak ada sebarang peruntukan yang meletakkan keanggotaan anggota lembaga LHDN perlu ada wakil dari Sabah dan Sarawak. Pada 10 20 Mac 2020, Presiden PBS yang juga timbalan pengurusi sebaik jaris tertubuh secara rasmi iaitu Datuk Seri Panglima Dr. Maximus Jonity Ongkili dilantik sebagai Menteri di JPM dengan portfolio Sabah dan Sarawak. Beliau adalah Menteri yang bertanggungjawab kepada urusia Majlis Khas Perjanjian Malaysia 1963 iaitu bahagian Hak Sabah dan Sarawak di bawah Jabatan Perdana Menteri. Ini bahagian baru yang tidak wujud dalam Kerajaan Persekutuan ketika warisan berada dalam pentadbiran takbiran itu. Selain menyusul isu-isu tertangguh berhubung MN63 sedia ada, salah satu isu baru yang dimasukkan sebagai agenda di bawah kepimpinan Datuk Seri Panglima Maximus adalah keperluan melantik wakil dari Sabah dan Sarawak sebagai anggota LHDN. Ini adalah hasil konsultasi bersama Kerajaan Negeri Sabah yang diterajui GRS dan Kerajaan GPS di Sarawak. Isu pelantikan perwakilan Sabah dan Sarawak ini dimasukkan dalam agenda Majlis Khas MN63 dengan rujukan kepada laporan kerajaan kuasa antara kerajaan intergovernmental Komiti IGC yang diterbitkan pada tahun 1962. Dalam bab tiga, perkara 24 berhubung financial provision, kurungan satu dinyatakan perlu ada perwakilan Borneo State dalam Malaysian Board of Income Tax. Apa pentingnya perwakilan ini? Sungguh pun dipertujui bahawa bab percukaian utama adalah federal subject. Namun, keberadaan perwakilan membolehkan Sabah dan Sarawak terlibat dalam pelaksanaan polisi percukaian khususnya yang melibatkan kedua-dua wilayah. Ini sekaligus Memberikan akses secara langsung kepada pelbagai maklumat berkaitan. Inilah wisdom pejuang-pejuang lama kita. Malangnya sejak Malaysia dibentuk pada tahun 1963 sehingga tahun 2021 perkara ini tidak dilaksanakan. Apatah lagi dimasukkan dalam mana-mana kerangka -mana perundangan. Atas sebab itu sebaik perkara ini dimasukkan dalam agenda majlis khas mn 63 dipersetujui supaya pelantikan perwakilan Sabah dan Sarawak dilaksanakan segera sebaik wujud kekosongan dan perlu disusuli dengan pindahan akta. Maka pelantikan telah dibuat dan Datuk Petrus Gimbat telah dicadangkan oleh Datuk Seri Panglima Haji Ji Haji Nur, Ketua Menteri Sabah bermula 1 September 2022. Pelantikan beliau menggunakan kekosongan satu kota wakil profesional dan Datuk Petrus merupakan seorang konsultan swasta dan akaunten bertauliah. Pada masa itu, pelantikan perwakilan Sarawak belum dibuat. Supaya tidak ada orang klaim kredit, saya tekankan sekali lagi, pelantikan wakil Sabah dan Sarawak sebagai anggota LHDN adalah isu baharu dalam agenda Majlis Khas MN63 yang melibatkan Kerajaan Persekutuan, Kerajaan Diterajui Jaris di Sabah dan Kerajaan GPS di Sarawak. Agenda ini tidak ada kaitan dengan warisan dan tidak wujud dalam agenda jawatan kuasa khas Kabinet MN63, JKKK MN63 yang dibentuk dalam pentadbiran Kerajaan Persekutuan sebelumnya yang dianggotai Kerajaan Negeri Warisan. Soalan saya, kalau benar warisan penyelamat Sabah mengapa agenda ini tidak dimasukkan dalam tempoh mereka berkuasa sedangkan jelas terkandung dalam laporan IGC baik apa pula yang berlaku semasa kerajaan madani pimpinan datuk seri anwar ibrahim sebaik kabinet dibentuk mesyuarat khas telah diadakan pm telah mengarahkan timbalan perdana menteri datuk amar fadilah dan saya untuk menyediakan laporan status isu-isu berbangkit berkaitan ma63 dan dibentangkan dalam mesyuarat kabinet pertama dalam tempoh kurang sebulan iaitu pada 21 Disember 2022, saya sendiri telah membentangkan nota jemaah menteri. Kedua, dua minggu selepas itu iaitu pada 4 Januari setelah mendapatkan maklum balas daripada kementerian-kementerian berkaitan, saya membentangkan memorandum jemaah menteri iaitu kertas pertimbangan keputusan. Antara perkara yang telah diputuskan adalah melaksanakan pindaan kepada akta LHDN iaitu untuk mewujudkan peruntukan undang-undang bagi pelantikan tetap wakil Sabah dan Sarawak sebagai anggota Lembaga LHDN. Maksudnya, pelantikan perwakilan Sabah dan Sarawak akan diinstitusikan dan termaktub dalam akta parlimen setelah 60 tahun sejak pembentukan Malaysia. Diputuskan juga Kementerian Kewangan membuat tindakan susulan bagi penyediaan rang undang-undang ke kerana LHDN terletak di bawah bidang kuasa kementerian berkenaan. Maka dibentangkan RUU pada Jun 2023 oleh Kementerian Kewangan. Para ahli parlimen dari Sabah dan Sarawak membangkitkan tentang teks peruntukan bagi Seksyen 6. Mereka mahu supaya bukan sekadar diperuntukkan perwakilan dari Sabah dan Sarawak tetapi dimaktubkan secara tersurat bahawa perwakilan tersebut adalah wakil kerajaan negeri Sabah dan Sarawak. Mengambil kira suara para ahli parlimen Sabah dan Sarawak, Kementerian Kewangan telah membuat pembentangan RUU pada bulan Oktober 2023. Teks baharu dikemukakan yang memperuntukkan bahawa pelantikan dibuat oleh Menteri Kewangan dengan pindaan setelah berunding dengan Ketua Menteri Sabah dan Premier Sarawak. Saya difahamkan teks asal yang disediakan Kementerian Kewangan Malaysia dan Jabatan Peguam Negara tersebut disediakan mengambil kira status pelantikan sedia ada wakil Sabah yang dibuat melalui cadangan Kerajaan Negeri Sabah. Datuk Petrus Gimbat adalah konsultan swasta dan bukannya pegawai awam Kerajaan Negeri maka penyediaan teks asal dengan hanya menyebut wakil dari Sabah dan Sarawak akan membolehkan option dibuka sama ada wakil tersebut adalah seorang yang berada dalam perkhidmatan awam negeri atau sebaliknya. Ini kerana dikhawatiri timbul persoalan undang-undang sekiranya dinyatakan secara bertulis mewakili kerajaan negeri Sabah dan Sarawak ia boleh membawa konotasi pelantikan wajib daripada kalangan pegawai perkhidmatan awam maksudnya wajib pegawai kerajaan. Setelah mengambil kira suara ahli-ahli parlimen dan perbincangan Mula dengan Kerajaan Negeri Sabah dan Sarawak maka jalan penyelesaian dicapai iaitu teks tidak perlu menyebut wakil Kerajaan Negeri Sabah dan Sarawak tetapi dimasukkan frasa selepas berunding dengan Ketua Menteri Sabah dan Premier Sarawak. Pendekatan ini masih membuka option kepada pelantikan di dalam atau di luar perkhidmatan Awam dengan syarat wajib berunding dengan Ketua Menteri Sabah dan Premier Sarawak. Sebagaimana sehingga kini selepas berkuat kuasanya Akta Kerajaan Negeri Sabah masih mengekalkan Datuk Petros Gim untuk mengisi Kota Sabah melalui Syur Ketua Menteri Sabah Bagi persoalan mengapakah pelantikan dibuat oleh Menteri Kawangan saya fikir perkara ini tidak timbul kerana bagi perkara pelantikan melibatkan Akta Parlimen mana-mana peruntukan undang-undang menetapkan pelantikan dibuat oleh Menteri yang berkenaan berdasarkan Perintah Menteri-Menteri Kerajaan Persekutuan di bawah Akta Fungsi-Fungsi Menteri 1969 atau oleh Perdana Menteri atau oleh yang di-Pertuan Agong tertakluk kepada kategori pelantikan Terima kalau Dato' Aziz menganggap isu penyediaan teks asal RUU LHDN itu adalah kesalahan saya, adakah beliau juga menyalahkan pemimpin Sarawak iaitu Dato' Ammar Fadilah kerana pada masa RUU itu dibentang, beliau bukan hanya timbalan Perdana Menteri bertanggungjawab kepada Sabah dan Sarawak tetapi juga pengerusi jawatan kuasa teknikal Majlis Tindakan Pelaksanaan M63. Pindahan ini juga melibatkan Sarawak. Tidak kedengaran pula mana-mana pihak di Sarawak menyalahkan Dato' Ammar Fadilah sebagaimana warisan di Sabah mungkin kurang modal politik yang lebih substantif yang menyentuh kepentingan rakyat maka dikutip apa saja untuk membina persepsi kegagalan lawan. Adakah Datuk Aziz juga secara tidak langsung menyalahkan Datuk Sri Anwar kerana beliau adalah Menteri Kewangan yang kementeriannya bertanggungjawab terhadap penggubalan dan penyediaan teks RUU berkenaan. Tapi kalau difikirkan kiranya Datuk Sri Anwar tidak komited terhadap M63 beliau boleh saja memutuskan untuk kekalkan status quo bentuk pelantikan sedia ada dan tidak perlu kepada pindaan akta. Tapi beliau bersetuju kepada Syur dan mengarahkan pindaan dibuat segera terlaksana hanya dalam tempoh tujuh bulan pentadbiran beliau. Apapun, kalaupun meletakkan kesalahan kepada saya boleh memuaskan warisan, saya tidak kisah kerana bukan personal victory yang saya cari tapi kemenangan kepada Sabahan. Paling penting tergubalnya akta LHDN pindaan 2023 itu bukan hanya victory for Sabah tetapi juga victory for the Federation. Kerana ia adalah bukti kita Committed komited menjunjung nilai dan makna federalisme yang kita warisi daripada para pejuang dan pembina tanah air milik bersama. Jadi tuduhlah saya gagal. Let the fact speaks for itself. Saya tidak pernah cakap saya pandai kerana saya tidak pernah belajar tujuh tahun di England bagaimana Presiden Warisan. Bukan saya cakap tapi datang dari beliau sendiri. Oh ya, sebelum terlupa, kalaupun isu LHDN ini satu diversion strategi, saya perlu ingatkan yang kita masih belum mendengar respon pertanyaan saya berhubung persoalan berikut. Persoalannya berbeza dengan kelantangan cakap-cakap beliau mutakhir ini. Cuma saya ingin nyatakan di sini, segi perlembagaan ya. Apa juga tindakan sempadan, artikel 2, perlembagaan Malaysia. Tidak boleh berubah tanpa ada persetujuan Dewan Undangan Negeri Sabah. Kalau tahun 2025, Datuk Seri Panglima Syafi mengajar Perdana Menteri dan Ketua Menteri Sabah berkaitan artikel 2 Perlembagaan Persekutuan, mengapakah beliau tidak gunakan peruntukan yang sama untuk menghalang penggubalan Akta Laut Wilayah 2012 yang telah mengubah sempadan maritim Sabah kepada hanya tiga batu nautika. Ini bukan lagi kesalahan, tapi satu kesalahan besar kepada Sabah. Akhir kata, kami di GRS tidak pernah gah bercakap kamilah penyelabat Sabah sebagaimana warisan. Hasrat GRS adalah untuk mengajak rakyat untuk bersatu bersama-sama. Kita jaga Sabah, rumah kita, kita jaga. Sabah maju jaga.